This call is now being recorded. Hai, tong shui men, nak keluar kapan? Minta murid-murid keluarkan buku tes. Lalu, kita buka 112 页, buka-buka surat 112 pada buku tes. Soalan, Angeline kan ganteng ah. OK, 来课本 112页 OK, buka buku teks muka surat 112. 早安。老师早安。OK, 福利山 Natania。老师早安。谁刚刚进？ Siapa baru masuk? Muhammad apa? Natania。Natania。Zel Zikrin, Zel Zikrin. Okay. 老师早安。早安。Okay, 来我们看课本112页。来我们看这个句子。这里有两个句子啊。第一个句子。第二个句子。Kita nampak atas ada ayat pertama. Apa tu cikgu?Buku tes. Buku tes muka surat 112. Buku tes. Kapan. Kapan. 打开kapan 112页。来我们看有一个句子有两个句子。Sini ada dua ayat. Ayat pertama, ayat kedua. OK, 老师先读第一个句子。Cikgu baca ayat pertama. Mama.请带我们去看小河怎样回家吧。妈妈，请带我们去看小河怎样回家吧。然后我们再看第二个句子。Kita baca ayat kedua。妈妈带我们去看小河怎样回家。妈妈带我们去看小河怎样回家。OK, 现在一个问题 ,sini ada satu soalan。哪句表示请求别人？有看到这两个字吗？请求。OK, 请求就是指你要求别人。OK, 你要求别人做一件事情我们就叫请求。OK, 请求 maksudnya minta, minta seseorang buat sesuatu, kita sebut minta, 请求. Jadi sekarang dia tanya mana satu ayat nampaknya ialah kamu sedang mintakan seseorang buat sesuatu. Ah, kamu mungkin minta pertolongan, mintakan orang itu buat sesuatu.Jadi mana satu ayat nampaknya kamu sedang minta orang itu buat sesuatu. 所以哪一个句子看起来是你在请求别人？ OK, 来我们看。老师早。早安 ，Damia 刚刚进啊。老师早。老师早安。哦，玉玲也刚刚进，好的。来，我们再读一次。妈妈，请带我们去看小河怎样回家吧。第二个句子，妈妈带我们去看小河怎样回家。所以句子一还是句子二，是表示你在请求别人呢？Ayat satu dan dua, mana satu ialah kamu mintakan orang buat sesuatu. 来答案。第一。OK, 对啊，玉玲的答案很好，很棒。
答案是第一 ，nombor satu。Nombor satu ialah ayat ini menunjukkan kamu minta ibu bawakan kita pergi tengok sungai macam mana balik rumah. Okay? 所以这个句子是你在请求妈妈，请求妈妈带我们去看小河怎样回家。Okay, 我们怎样看呢？第一，妈妈，所以就代表你跟妈妈说话。然后有看这个，看到这个字吗？请。啊，你用这个请，你要求别人做事情时，你用这个字请。妈妈，请带我们去看小河怎样回家吧。OK, 所以答案是一。OK, bagaimana kita boleh tentukan ayat itu ialah kamu sedang mintakan seseorang. Pertama, kita tengok mama. Ah, sekarang kamu panggil ibu. Ibu,请. 请 maksudnya sila. Ah, bila kamu minta seseorang buat sesuatu, kamu kata sila. Mama, 请. Ibu, sila bawa kita pergi tengok sungai kecil macam mana balik rumah. Jadi kamu minta, mintakan siapa? Kamu minta ibu bawa kamu pergi tengok sungai macam mana balik rumah. Jadi ayat pertama ialah kamu sedang minta. Okay? 可以吗？现在我们来看练习。Sekarang kita tengok latihan. 然后我们现在拿出来活动本。我们翻开活动本的43页。Sekarang keluarkan buku aktiviti. Buka muka surat 43. OK, 来我们做练习一。OK, kita nak jawab latihan E dekat bawah. Yang atas D sudah siap lah. Sang面的练习 D 已经做完了。今天我们要做练习E。OK, 老师先读练习的指示。Cikgu bacakan arahan pada latihan. 一，哪个句子表示请求别人？圈一圈。所以你看到吗？每一个题目有两个句子。第一题有 A 和 B, 有两个句子。所以他问你 A 和 B, 哪一个句子才是表示你在请求别人？OK, 哪个 mana satu 句子 ayat 表示 menunjukkan 请求 mintakan 别人 orang lain. OK, jadi latihan ini tanya, tengok nombor satu ada dua ayat, ayat A dan ayat B. Dia tanya mana satu ayat menunjukkan sedang mintakan seseorang. OK, maksudnya kamu minta seseorang buat sesuatu. Ya, yeah? OK. 我可以上厕所吗？去上厕所。OK, 所以哪一个句子是你在请求别人，你就要圈起来。Jadi mana satu ayat menunjukkan kamu sedang memintakan seseorang buat sesuatu, kamu bulatkan. OK, 来老师先读 A 啊。请勿把这干 A, 我和家人一起顺着小河走。我和家人一起顺着小河走。然后 B, 请让我们一起顺着小河走。请让我们一起顺着小河走。OK, 所以答案是 A 还是 B? B. OK, 文轩讲 B. 还有人要回答吗？达尼亚。那达尼亚。A. 那达尼亚讲 A. 还有人要回答吗？达尼亚。达尼亚。达尼亚。A. OK, 答案是 B. Jawapan ialah B. Sebab kita nampak ada ini qing. Ah, cikgu dah ajar ini qing ialah sila.
Contoh, kamu minta orang makan. Sila makan. Sila makan, cing chi. Kamu guna ini sila cing. Cing maksudnya sila. Contoh, sila duduk, cing chuo. Okay? Sila masuk. Ke rumah, cing ni, cing lai. Kamu minta seseorang buat sesuatu, kamu kena masukkan ini perkataan cing. So, ta'an ingai se, cing ran wo men yi qi sun ze xiao he zou. So, jiu se so, ni yao qiu, ke neng ni yao qiu mama, ran wo men ne, zou de shi hou se gen ze xiao he zou. Ke yi ma? Jadi, bi maksudnya, si le biar kita jalan ikut sungai. Ada perkataan cing. So, ta'an se, B. Jawapan ialah B. Kita bulatkan B. Angeline, tutup mic ya. Angeline. Okay, lah. Kita akan lihat di kedua. Ya, ada dua juta. Okay, pilih salah satu. Nombor dua pun sama. Ada ayat A dan B. Kita pilih lah. Mana satu ialah kamu sedang mintakan seseorang. Lai, lao si sian du A. 请你们爱护校园里的花儿，请你们爱护校园里的花儿。然后我们看 B， 大家都喜欢校园里的花儿，大家都喜欢校园里的花儿。OK， 哪一个句子表示你在请求别人 ？A 还是 B？ 那是玛利亚。A。OK， 那玛利亚。A。Dania。Dania。A。玛丽安。A。A。OK， 很好，对呀、啊，答案是 A， 为什么呢？因为我们看到这个字请啊，不逗啊，是吧？因为ada perkataan请，请你们爱护校园里的花儿，就是说要求你们都要保护学校里的花啊。Maksudnya sila kamu semua orang cinta dan melindungi dalam sekolah punya bunga. Sila kamu semua orang cinta dan lindungi bunga dalam sekolah. Cing, sila. Mintakan seseorang buat sesuatu, cing. Kamu pataan A 圈起来. Bulatkan jawapan A. 可以吗? OK, 来, 现在我们翻开另外一页四十四页 kita sambung muka surat 44 来，我们先写上星期和日期啊，第四十四页。OK， buku aktiviti muka surat 44 kita tuliskan hari dan tarikh. Su, 横则，横横撇，横横竖，横横竖竖，横横横撇点。撇，横折钩，横横，横竖，横折横。OK， 星期五，今天是星期五 ，Hari ini ialah 星期五。然后我们写日期，今天10月15日。老师，你可以打开44页，44页活动本44页。
然后写上星期和日期。老师，我可以，我可以上厕所吗？快快去。OK， 来我们看练习的指示。Kita bacakan arahan pada latihan F， 反写句子。OK， 句子就是指这一个啦，你看到的这一个就是句子，有看到吗？老师圈起来的就是句子，句子maksudnya ayat。OK。Banyak perkataan gabung sekali jadi satu ayat yang lengkap kita sebut 句子，句子，啊，句子。Kalau macam ni satu perkataan， 我们讲文字。Satu perkataan kita sebut 文字 ，OK？ 一个字我们就叫文字。Banyak perkataan gabung jadi ayat kita sebut。句子，句子，反写句子，所以就是说要你看着这个例子 ，OK， 这里的例子，然后照着这个例子来写一个新的句子，我们就叫反写句子。反写句子嘛，说你rujuk contoh 啊 ，cikgu bulatkan ini lah， bukan bulat lah， cikgu petakkan ini ayat。OK， ialah contoh. Maksudnya rujuk contoh ini, kemudian tulis satu ayat baharu. Ha, maksudnya tulislah ayat baharu di nombor satu. OK， dekat nombor satu nampak sini ada ruang kosong. OK， kamu kena tulis ayat baharu dengan rujuk mana? Rujuk atas. Ini. Rujuk atas punya ayat, kemudian tulis ayat baharu, OK， 就是说你看这上面这个例子， OK， 上面这个例子，然后再写一个新的句子。来，我们看这个例，例就是指例子，例子嘛，所以contoh， OK， 嘛，所以呢，macam mana nak jawab soalan ini？ Dia beri contoh， dia sudah jawab dah。Ini sudah jawab. Jadi kamu rujuk contoh ini. Kita sebut 例子. Boleh tak? Mari kita baca. Di sini ada 4 kata. Jauh ke pantai. Jauh ke pantai. Jauh ke pantai. Jauh maksudnya berjalan.到 sampai 海边 tepi laut， jadi maksudnya berjalan sampai tepi laut， maksudnya sini ialah sini ialah laut， sini ialah laut， OK， 这个就是海边， OK， jadi tepi laut maksud sini lah， sini ialah 海边， ada pokok kelapaOK， 这个就是海边。OK， 海边，海边就是指海的旁边 ，maksudnya tepi laut， maksud juga pantai 啦，就是沙滩啦。走到海边 ，maksudnya kamu jalan sampai sini， kamu jalan sampai sini， saya jalan-jalan sampai sini， 走到海边，可以吗？OK， yang bergariskan inilah contoh ayat dengan rujukkan perkataan yang diberikan. OK， 看这左边这些词语来造句。走到海边，我的眼前一片蓝。走到海边，我的眼前一片蓝。Maksudnya jalan sampai tepi laut. OK， 我saya 的 punya 眼 mata 前 depan hadapan OK 我的眼前 maksudnya saya punya hadapan mata saya punya hadapan mata
一片蓝，马苏尼什么？比如，不累的，马苏尼。Bila saya berjalan sampai tepi laut, tengok ini dah. Berjalan sampai tepi laut, di hadapan mata saya ialah semua warna biru. Okay, so 就是说我走到海边，那么我的眼前全部是蓝色。还记得吗？我们看回去啊，应该还记得。ini nampak.Sekarang saya berdiri di tepi laut. 我走到海边。看到吗？我眼睛前面是一片蓝。Di hadapan mata saya. Sekarang kamu nampak semua ialah biru. Semua ialah biru. 可以吗？所以我现在走到海边了。我的眼睛的前面我看到的是什么？全部是蓝色。我们讲我的眼前一片蓝。我的眼前一片蓝啊，马苏念啥也不念，马德不念，还在办什么也拉比如啊，什么也拉比如。OK， 现在我们要写一个句子。Sekarang kita nak jawab soalan nombor satu。OK， 来我们看第一题，走到树林边啊，就是说你走到森林的旁边。OK， 走到树林边就是指你走到树林的旁边。所以现在你的前面是什么？现在你的前面是树林，或怎么讲的森林。OK， 走 ，jalan。到 sampai 树林 maksudnya hutan 边 maksudnya tepi maksudnya sekarang jalan sampai tepi hutan tengok sekarang saya sudah jalan sampai tepi hutan maksudnya di depan ini ialah hutan kamu nampak semua ialah warna apa 你现在看到你的眼睛 前面什么颜色Apa warna di depan? Sa. 什么？绿色。绿色很好，很棒哦，玛丽安，pandai Mary Ann。绿色啊 ，sekarang nampak depan mata saya semua ialah hijau 绿色。OK， jadi kita contohi ayat di atas， 我们看上面的句子。走到树林边 kita masukkan ayat ini kemudian letaklah tanda koma faham tak? OK kita ulang 走到树林边 kita ulang saja 我们重新写一次写在这里走到树林边然后我们照上面的 kita rujuk atas 我的眼前所以要回答 siapa nak sambung 我的眼前怎样Siapa pandai? Siapa nak cuba? 我的眼前怎样？青青，我们不要用青，我们用绿。Kita guna perkataan绿。我的眼前，然后绿色。有人回答吗？Ariana Farisha, nak jawab ke?OK， 答案 jawab tak apa. OK， 来我们看我们的答案应该是什么？ Apa jawapan? Kita salin ini， 我们抄前面的。走到树林边，那你看我们已经走到树林的旁边。我的眼前 saya punya mata hadapan 一片什么？绿色。一片绿色 ，OK， 我们放一片绿就好了啊。kita sambung， 走到树林边，然后我们放一个逗号。sambung， 我的眼前一片绿啊。kita tak mau lan， 蓝要来 warna biru， faham tak？ 蓝 maksudnya warna biru，
Kita tak nak biru. Kita nak warna apa? Kita nak warna hijau. Kita nak warna hijau. Kita nak warna hijau ini. Ingat lagi tak? Sebab sekarang kamu nampak itu depan kamu semua ialah warna hijau. Ni yanjing qian mian kan dao de shi lü se. Lü se, wo men gai cheng lü. Faham tak? 我的眼前一片绿, 我们不要蓝, tak mau biru, tak ada biru lagi, okay? 绿怎样子写? Macam mana tulis 绿? Okay, tengok 绿. Ini warna hijau, 绿. Okay, 绿是这样子写, ini perkataan 绿. 撇点, 撇提, 提横折横横竖钩点提撇点 ，OK， 这个就是绿 ，ini ialah 绿 hijau， ini ialah 绿 hijau， jadi kita gantikan 蓝 kepada warna hijau， 可以吗？走到树林边，然后我们放一个逗号。 OK， 可以吗？走到树林边 ，ada 逗号 ，sama lah， ini pun ada 逗号 ，kita ikut saja， kemudian sambung， 我的眼前一片绿 ，gantikan 蓝 jadi 绿 ，gantikan warna biru jadi warna hijau， 可以吗？再来一次 走到树林边 ，然后我们放一个逗号。 我的眼前一片绿 ，OK， 我们写进去 ，kita masukkan。 OK， 我们先抄这个进去 ，saling saja， 走，来横，竖，横 ，OK， 第一个很短，第二个很长，横 atas pendek， 横 bawah panjang。 OK， 接下去竖横，然后再来撇捺，然后我们写到横撇折点横竖提，ingat 啊 ，ini ialah 提，这个是提 ，selalu ingat cikgu kata 提 memang 提 lah， jangan melintang 啊 提。 现在写右边橄榄，竖竖钩 ，OK， 走到 jalan sampai， 走到 jalan sampai mana？ jalan sampai tepi hutan， OK， 所以走到哪里？走到树林边， OK， 我们写进去，横竖撇点。 OK， 这个字 perkataan ini boleh dibahagi kepada tiga bahagian， 左 右 中 perkataan 树 bahagi kepada bahagian kiri tengah kanan， 它可以分成左中右。 OK， 现在我们先写左， kita tulis bahagian kiri 左。 现在我们写中间， sekarang tulis tengah， 横撇点， OK， 现在写右边， sekarang tulis kanan， 右， 右 kanan， 横竖钩点， jangan lupa sini ada 点， 不要忘记这里有一个点， 所以我们先写左， 然后中， 然后 you， 读来 bahagian kiri， tengah， kemudian kanan， 然后我们写零，横，竖，撇，点， 我讲点啊， 才sebut点， 点， pendek， 点， OK， 然后我们写右边 kanan， 横，竖，
撇那 ，OK， 这个比较长的那那 ，OK， 亚斯布拉干那伊尼那 ，OK， 走到树林边，我们写边，横折勾撇 ，OK， 这个我们先写右边 ，itu tulis bahagian kanan dahulu，OK，、okay? ini kita tulis bahagian kanan。Kanan, 右边 Sekarang baru tulis kiri 现在才写左边 Sekarang baru tulis kiri 点横撇弯然后那 OK 应该 Benda tulis tak 点横撇弯那再来一次啊点横撇啊，才搞得横撇，横撇，横撇，横撇。Kemudian melengkung, wan. Okay, macam telinga, macam telinga. Ah, ini macam telinga, wan. Okay, 然后才来那。Okay, 那 cikgu pernah ajar 那 betul tak 那。然后我们写一个逗号，逗号啊，macam ni逗号 hitam， kemudian ekor， macam tauge 啦，macam tauge 啊，好像豆芽这样啊。走到树林边，我们抄的这个是抄前面的 ，kita saling saja depan punya。走到树林边，走到树林边 ，jalan sampai tepi hutan。Okay, 然后我们抄 kita sambung ini 我的眼前一片绿、啊、我们改成绿这个写在下面 OK 我的眼前一片绿、啊、tukar jadi warna hijau maksudnya saya punya depan mata semua ialah hijau OK 来我们接下去写啊我 maksudnya saya 撇横竖勾提 OK 我们先写左边然后记得这个横要长长的 kita tulis bahagian kiri dahulu tapi ingat ya ini 横 kena panjang 现在写右边 sekarang tulis kanan kanan 斜勾撇点OK， 我 saya 我，然后写的撇竖横折横横，我们先写左边 tulis kiri， 现在写右边 kanan sekarang kanan 撇横折勾点 ，OK， 我的。Saya punya, saya punya, 我的 OK, 然后我们写眼 maksudnya mata 眼 maksudnya mata 来我们先写左边 kita tulis kiri 竖横折横 OK, 里面有几个横两个啊 jangan silap 啊两个 dua 啊 dua 里面有两个横 dalam 啊 maksudnya apa dalam ini ialah peta kemudian masukkan dua 横 dekat dalam 啊两里面有两个横啊然后我们写右边 sekarang tulis kanan 横折横竖提撇那可以吗我再写一次啊 sekali lagi 啊竖横折横 OK 现在写右边 sekarang tulis kanan 横折横 dekat tengah 横中间一个横
再来下面一个横吧，哇，来给啥都横横，然后竖提，然后撇，那可以吗？眼，眼睛的眼，一定吗？是念马的眼睛的眼。接下去我们写前，前嘛，是念前面 ，OK， 前就是指前面啊。哈达半的半，眼前嘛，是念马的不念哈达半，马的不念的半。然后我们写前，点，撇，横。OK， 这是 上面呢、啊，ini bahagian atas 上面。现在我们写下面 ，sekarang tulis bahagian bawah， bawah punya kiri， lepas tu baru kanan。OK， 先写下面的左边，然后才写右边。竖、横、折、勾、横、横。OK， 然后我们写右边kanan。竖、竖勾可以吗？应该啊 ，yang atas ini 点撇横 ，ini macam bumbung，ini macam bumbung， 它好像屋顶啊 ，jadi kena bawah boleh tutup 啊 ，kena tutup bawah，jadi ini mesti panjang dia macam bumbung，OK，、okay? 这个横要长长的、啊、才可以，好像屋顶这样子盖着下面。我的眼前就是指我的眼睛的前面，我的眼睛的前面怎样？我们写一片绿，就是我的眼睛前面全部是蓝啊绿色。OK， 我的眼前 saya punya mata hadapan semua ialah hijau， 一片绿。来，我们写一片绿，一片撇。竖、横、横、折 ，OK， 老师再写一次啊，撇、竖、横 ，OK， kita tulis 撇 ，kemudian 竖 ，kemudian 横 ，tulis bahagian atas， lepas tu baru bawah， 现在写下面啊，横。折啊，nampak tak? Kasih dia seraras, OK? Dekat tengah, 有看到吗？这个竖和上面这个竖一样的，在中间。Biar dia di tengah, nampak tak? Itu竖, OK? Atas punya竖dengan bawah punya竖, semua dekat tengah. Bagi dia dua-dua dekat tengah, 在中间啊。然后我们写绿。Lepas itu kita tulis 绿 hijau 绿，我们先写左边撇点啊，saya sebut apa? Saya sebut 撇点啊，点呢、啊、saya kata 点 bukan melintang. Cikgu Saima ada orang tulis melintang bukan melintang, saya kata 点 kan? Saya tak ada sebut lain, saya sebut 点撇点撇点啊， turun ke bawah, turun ke bawah. 接下去撇提啊，谁给的撇提 ？Naik ke atas， 撇提 naik ke atas， 可以吗？撇提这个提是 naik ke atas， 提上去的。然后再来提提的个 bawah， 可以吗 ？OK， 写了左边，我们写右边。Kita tulis kanan， 横折。OK， 然后再横中间，再来横下面 ，sekali lagi 啊，撇点 ，OK， 哎，撇折，哎，做错错，老师讲错了 ，siku salah cakap， 横折 ，OK， 横 dekat tengah， lagi satu 横 panjang panjang dekat bawah，OK，、okay? 再来一个横长长的，可以吗？
写了上面，我们写下面。Sekarang tulis bahagian bawah. Sukau. 先写中间， kita tulis bahagian tengah dulu. Sukau. OK, sekarang kiri. Tulis kiri, 左边。点。再kata点啊，点啊， turun ke bawah, 点。OK? T.Naik ke atas. OK, 然后现在写右边橄榄撇那可以吗 Ibu tulis sekali lagi ada ke atas. 撇点撇提提然后现在写右边橄榄横折横在中间横的灯啊很panjang panjang dekat bawah OK 一个很长长的在下面 OK 然后竖钩点提撇捺然后我们放一个句号 akhir dengan 句号、啊、maksudnya ayat sudah lengkap再来一次啊 ，sekali lagi 啊，撇点撇提提，横折横横，竖钩点提撇点。同学们有注意啊，你看一下啊。有看到吗？这个竖靠近右边，这个竖是在中间，不一样啊。Tengok, tolong perhatikan 啊, 横折 ini garisan menegak, dia sebelah kanan sedikit, dia dekat sebelah kanan. Yang ini竖, dia memang di tengah.Jadi tak sama ah. Faham tak? Ada nampak tak? Atas punya garisan menegak dia sebelah kanan sedikit. 它靠右。然后中间这个竖呢下面这个竖它是在中间的。啊dia tak sama. Nampak? Nah, tengok. 竖 ini tengah. Ini 竖 sebelah kanan sedikit. Nampak? 有看到吗?Jangan salah tulis ha. Ini su sebelah kanan. Ini su dekat tengah. OK. 这个横折这个su哦它靠右边右边就是这里。这个才是中间。走到树林边我的眼前一片绿。OK, 谁还没有做好第一题来说出你的名字 Siapa belum siap nombor satu sebut nama? 文轩文轩还有 lagi? 好了好了 OK, 来我们接下去第二题 Kita sambung nombor dua OK, 第二题记得我们是要看上面的例子应该啊 macam mana jawab nombor dua? Rujuk atas punya ayat、啊、selalu rujuk atas punya contoh 看这上面的看这上面的什么例子 OK, 一样的第二题是停电了停电了 maksudnya berhentinya electric、啊、maksudnya
The putusnya bekalan electric. 停电了 maksudnya sekarang tak ada electric. 停电了 maksudnya sudah tak ada electric. Tak ada bekalan electric. Berhentinya bekalan electric. 停电了停电了 OK 一样的我们放一个逗号、啊、一样的放一个逗号有大逗号停电了然后我们接下去我的眼前 OK 所以要回答 siapa pandai jawab sambung 我的眼前停电了我的眼前怎样停电了我的眼前怎样一片黑暗一片黑暗可以我们丢掉那个暗我们改成一片黑 OK 很好啊侯佩岑很棒哦侯佩岑答案对啊停电了我的眼前一片黑啊 kita tukar jadikan黑黑 maksudnya hitam OK hitam maksudnya sudah berhenti bekalan elektrik jadi sekarang di hadapan depan saya di hadapan mata saya semua ialah warna hitam semua pun tak nampak warna hitam hei maksudnya hitam ok 很好啊配成答案停电了我的眼前一片黑再来一次啊 sekali lagi 停电了然后我们放一个逗号我的眼前一片黑、啊、maksudnya sudah berhenti bekalan elektrik saya punya mata hadapan semua ialah hitam ok 我们把答案写进去masukkan jawapan kita tuliskan ini sekali lagi 可以吗来准备撇撇竖先写左边现在写右边 sekarang kanan tulis kanan 啊 sekarang点横竖横折横 OK 先写上面 bahagian atas 现在写下面 sekarang bawah 撇、啊、saya kata 撇、啊、saya kata 撇 saya bukan sebut 点 saya kata 撇横勾横勾可以吗接下去三本横竖勾可以吗再来一个横竖勾 OK 老师再写一次啊撇竖点横竖横折横 OK 先写上面然后我们写下面 kemudian bawah sekarang tulis bawah 撇横勾 OK ini 横 kena panjang 有吗这个横要长长的 yang bawah ini 横 bukan bawah tengah tengah punya 横 kena panjang OK 中间这个横要长长的 panjang 长长 OK 然后我们写下面横竖勾再来一次啊 sekali lagi 撇竖点横竖横折横撇横勾啊记得这个要长长的扳将扳将横竖勾停停嘛说念 berhenti stop停下来 berhenti 停下来啊不能动了我们就叫停啊 OK 接下去我们写电记得 masukkan 电 OK 竖竖横折 OK 然后一个横在中间横的灯啊横然后关掉嘟嘟横 OK 然后从上面 atas 竖
折钩啊 ，saya sebut sujekou bukan macam ni 啊 ，bukan melengkung 啊 ，jangan tulis melengkung 啊 ，不要斜钩。saya kata sujekou maksudnya garisan menegak ke bawah， garisan melintang ke kanan， jangan tulis melengkung。saya sebut sujekou， sujekou garisan lurus lurus。OK， 停电了，来，我们接下去了。横撇，弯钩啊 ，ini macam telinga， macam telinga， nampak tak？ ini macam telinga， OK？ 横撇，弯钩 macam telinga， melengkung， 弯钩。然后一样的，我们放一个逗号啊，masukkan逗号，逗号。停电了，停电了啊！maksudnya tiada bekalan elektrik。然后接下去，我的眼前一片黑，我的眼前一片黑。saya punya mata hadapan semua hitam. OK， 我们接下去写我撇横竖钩提斜钩撇点啊。saya kata ini 斜钩 ，dengar tak？ ada dengar cikgu sebut tak？ 斜钩啊 ，maksudnya melengkung， garisan melengkung。我讲斜钩，所以这个斜钩要弯曲的。不要直直的，要弯弯的。斜钩，斜钩，melengkung，斜钩，可以吗？我 saya 的不念撇竖横折横横撇横折钩点 ，OK？ 我的我的 saya 不念我的 saya 不念我的 ，OK？ 加气。眼前，我的眼前，我们写眼，马的啊，眼就是马的啊。murid murid tadi sudah tulis kan mata 啊。停电了，我的眼前，前面的 hadapan， 前面的前，点撇横竖。横折钩，横横竖竖钩啊，要有钩啊，让它 loop 啊 ，ada 钩，竖钩。接下来我们写一 ，OK， 片撇竖横横折，应该啊啊，ini 竖。semua dekat tengah. Okay. Lalu kita tulis hei. Kita tulis hitam. Su. Heng. Ze. Lalu kita tulis li mian. Sekarang kita tulis li mian. Dalam. Li mian. Dian. Pie. Heng. Okay. Lalu kita tulis sekali lagi. Cikgu tulis sekali lagi. Su. Heng. Ze. Lalu kita tulis li mian. Dalam. Dian. Pie. Heng.OK， 点 dekat kiri， 撇 dekat kanan， 点撇横，然后接下去横，横 dekat bawah， 可以吗？再来一次，竖，撸撸竖，竖 ，OK， 再来一个横，长长的横，班将班将横，横 ，OK， 横，班将班将不念横。然后我们现在写下面八哇，撇，点，点，点 ，OK， 撇 dekat kiri pertama， kedua 点， ketiga 点， keempat 点，可以吗？然后我们再来一个句号。停电了，我的眼前一片。黑，
OK， 谁写好了？还没，还没有，还没有就继续啊！谁好了就可以离开了。Siapa sudah siap? Boleh meninggalkan Google Meet。谢谢老师，老师再见。再见。再见，再见，再见，再见，再见。学生老师，老师再见，再见。老师再见，拜拜。再见，拜拜。谢谢老师，老师再见。再见。拜。谢谢老师，老师再见。再见。老师再见，可是第一个我还没有抄完，可以给我看吗？可以，谢谢，不客气。
谢老师，老师再见。再见。